Hai semua, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juga selamat sejahtera saya ucapkan. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala syafi'il anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna irman wa zidna fahma. Khabar semua? Macam tadi dengar suara saya? Dengar kan? Dengar saja je. Alah, gurau tak boleh. Kan? Gurau je. Saya cerita apa? Itu cerita tadi. Itu cerita tadi. Okay, apa khabar semua? Sebenarnya saya nak mengaku satu benda. Saya ada melakukan sedikit kesilapan ketika mengajar awak semua. Yang awak seronok sangat raya imtihas pasal. Macam, benda. Saya ada melakukan sedikit kesilapan. Aduh. Dia tak adalah. Memang dia sebenarnya sikit sangat. Kesilapan tu sikit sangat. Assalamualaikum Hamzah. Hamzah. Saya Hamzah Oh, video sangkut terus. Jadi. Apa nak cakap hari ni? Lupa. Hai sir. Hai Alia. Apa khabar? Hari ni kurang yang cakap hai kepada saya ke bagi salam ke apa memang kurang macam tu cerita. Waalaikumsalam. Ramai bagi salam. Itulah dia. Masuk kelas kita mulakan dengan salam. Sir, sihat ke? Alhamdulillah saya sihat sedikit. Semalam pergi berjalan dengan isteri dan anak. Isteri dan anak. Okay. Terima kasih kepada Alia Amalin. Saya baca doa. Okay, kita mulakan majlis kita. Sebelum itu, bagi yang mereka beragama Islam, mari kita bersama-sama menandaikan tangan untuk bacaan doa. Bagi yang bukan beragama Islam, boleh berdoa dan bertafakur dalam ikut ajaran masing-masing. A'udzubillahi samin alihi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma afta' alayna hikmataka wa insyur alayna min hoza'ini rahmatika ya arhamarrahimin. Rabbi syrah lana sudurana wa yasirana umurana wa ahlul udatan min isadina yafkahu kalana. Rabbi zikna irman wa sukna fahmat. Jadi abang dan kakak, sebenarnya okay, pertama sekali ini adalah kalau nak ikutkan ilmu free, ini adalah sesi yang terakhir kod. Kan? Ini sesi terakhir kan? Kod. Kan? Sesi terakhir kan? Kod. Okay. Sebab saya dapat mimpi lah. Saya rasa macam saya dapat mimpi. Saya rasa macam saya bermimpi yang mana saya akan berjumpa dengan awak lagi. Saya akan berjumpa dengan awak lagi. InsyaAllah kan. Biasalah. MC Plus penuh dengan surprise. Okay. Jadi abang dan kakak. Dalam beberapa sesi yang lepas. Kita sudah pun. Saya telah menerangkan tentang format peperiksaan. Okay. Peperiksaan sumatif. Ataupun ada setengah sekolah yang memanggil sebagai. UASA. Peperiksaan. Ujian. Akhir sesi peperiksaan ujian akhir sesi per sesi akademik. Okay, UASA. Jadi seperti orang semua orang sedia maklum bila kita bercakap tentang format, pertama sekali dia ada bahagian A, bahagian B, bahagian C, bahagian D. Yang tu tak salah. Okay? Yang bahagian ni memang tak salah lah. Memang betul. Bahagian A, ada bahagian B, ada bahagian C dan juga ada bahagian D. Cuma ada sedikit kesilapan pada bahagian B. Saya terambil daripada kertas daripada format peperiksaan geografi. Iaitu dia sebenarnya bukan 3 soalan. Dia 4 soalan. Tolong betulkan. So, apa-apa pun perubahan tak banyak. Sikit sahaja. Okay. Jadi, bila kita katakan bahagian A, kita ada 20 soalan objektif bernilai 20 markah. Bahagian B, kita ada 4 soalan subjektif bernilai 40 markah. Bahagian C, kita ada 2 soalan esei dan awak kena pilih 1 soalan sahaja daripada 2 tersebut bernilai 20 markah. Kerja khusus ataupun kerja lapangan akan diberikan sebanyak 20 markah. Total kat situ awak akan dapat 100 markah. Okay. Jadi, dalam ilmu free kali ini, saya telah menekankan ataupun memberi fokus kepada kaedah set. Okay, pada kaedah set. Kaedah set ini
kita gunakan untuk subjektif dan juga esei. Ada berapa komponen dalam kaedah set? Ada tiga komponen. Komponen yang pertama adalah kita panggil sebagai set. Set itu apa? Set itu terdiri daripada poin, huraian serta cerita ataupun contoh. Awak tulis ketiga-tiga ini, maka awak akan lengkaplah sebagai satu set. Alright. Kedua, berapa set kita nak bagi bergantung pada markah yang terdapat pada soalan tersebut. Sekiranya soalan tersebut bernilai 2 markah, kita akan bagi 1 set, 3 markah 2 set, 4 markah 2 set, 5 markah 3 set, 6 markah 3 set, 7 markah 4 set, 8 markah 4 set. Manakala kalau kita tengok penggunaan set di bahagian subjektif dan juga esei. Okey, bahagian subjektif dan juga esei berlaku sedikit perbezaan sedikit. Okey, tapi tak banyak. Okey. Untuk bahagian subjektif, saya galakkan untuk awak beri poin ditambah dengan huraian, poin atau ditambah dengan contoh. Saya tak galakkan untuk awak bagi poin tambah huraian, tambah contoh. Tak galakkan. Kenapa? Sebab risau jawapan awak menjadi terlalu panjang. Okay. Tetapi berbeza pula dengan soalan esei. Soalan esei memang dia kena panjang. Okay. Memang dia kena panjang. Jadi, untuk esei, saya menggalakkan untuk awak bagi poin huraian contoh. Dan kalau awak banyak membaca, saya yakin dan percaya awak boleh bagi poin huraian-huraian serta poin contoh-contoh. Bagi soalan subjektif dan juga soalan esei, awak perlu mulakan dengan pendahuluan. Tetapi untuk pengetahuan awak semua, pendahuluan adalah tidak wajib. Dan tetapi ianya digalakkan. Okey, ingat ya, pendahuluan tidak wajib tetapi ianya digalakkan. Okey, digalakkan. Jadi seterusnya, ada berapa? Ada pendahuluan ni tak ada markah untuk pengantaran awak. So awak tulislah panjang lebar pendahuluan pun, hebat macam mana pun dia tetap tak ada markah. Okay. Ada dua jenis pendahuluan yang saya galakkan student untuk pilih. Pertama sekali kita panggil sebagai pendahuluan selamat, yang mana awak akan ambil daripada soalan. Okey. Yang keduanya adalah pendahuluan power. Pendahuluan power ni awak ambil soalan dan kembangkan dia. Okey, awak kembangkan. Alright. Settle pada bahagian itu. Kita move on kepada bahagian yang paling atas sekali, iaitu bahagian subjektif. Untuk bahagian subjektif ataupun bahagian B ni, awak kena tahu bahawa soalannya adalah straightforward. Maksud straightforward dekat sini adalah dia tanya aje, awak jawab terus. So pendahuluan itu tak payah pun tak ada masalah. Okey. Dan kena ingat jawapan tidak boleh diberikan dalam bentuk point. Okey, tidak boleh diberikan dalam bentuk point. Sebaliknya kena beri dalam bentuk perenggan. Kita dah buat dah beberapa soalan. Soalan 3 pun kita dah buat. Kita nak tengok soalan 4 tentang tamadun Islam. Bila kita bercakap tentang soalan 4 ini, kalau awak tengok dekat sini, dengar baik-baik semua orang. Dengar baik-baik. Okay, here where it comes. Di sinilah dia menjadi penting. Pertama sekali, dengar baik-baik. Kalau awak tengok dekat sini, saya ada tulis jawapan. Tolong fahamkan betul-betul. Iaitu bila kita bercakap tentang jawapan, pertama sekali kita tengok markah. Semua orang saya yakin dan percaya sedia maklum tentang berapa banyak sifat terpuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sifat terpuji Nabi bukan ada 4, ada banyak. Tapi kita ada 4 yang utama. Boleh faham kat situ? Kita ada 4 yang utama. Okey? Jadi apakah 4 yang utama tersebut? 4 utama tersebut adalah fatonah dan juga tablik dan juga sintik dan juga amanah. Okey. Benda ni sepatutnya tidak mempunyai ataupun tidak mendatangkan sebarang masalah kepada pelajar-pelajar beragama Islam khususnya. Okay. Tak ada masalah untuk pelajar-pelajar beragama Islam khususnya. Tetapi bagi mereka yang bukan beragama Islam, mungkin ada sedikit masalah. Okay. Let's say dia bagi 2. Okay. Dia bagi memang 2 markah. Dengar baik-baik semua orang. Dia bagi 2 markah, tapi kita tahu 4. Boleh tak tulis 4-4? Boleh. Dapat 4 markah ke? Tak. Kita tak dapat 2. Boleh faham kat situ? Tengok sini Zahin. Kamera kat depan. Screen kat depan. Okay. Bila kita katakan sifat terpuji ada 4. Okay. Sekarang ni saya nak tukar soalan. Awak tak payah tukar pun tak ada masalah. Katakanlah dia bagi 4 markah. Sifat terpuji ada berapa? Ada 4 betul?
Sifat terpuji ada empat. Masalahnya sekarang, kalau awak ingat empat-empat tak ada masalah. Awak boleh tulis fatonah. Awak boleh tulis amanah. Tabligh. Lagi satu apa? Siddiq. Sir. Kalau saya tak ingat empat macam mana? Habis awak ingat berapa? Awak ingat dua. Katakanlah, awak hanya ingat fatanah dan juga amanah. Awak buat macam ni. Bagus, Alif Fidaus. Kalau awak ingat hanya dua sahaja, maka kena bagi apa? Huraian. So, sir, kalau saya bagi huraian tu, fatanah tu apa, amanah tu apa, saya dapat markah. Ha? Saya dapat empat markah? Tak. Tapi kemungkinan besar awak akan dapat tiga. Penanda kertas, dengar baik-baik saya ulang balik. Sir, ni bukan dah ke? Memanglah dah, Hazri Ryan. Ha? Okay, kalau macam tu, Hazri Ryan huraikan apa saya nak sampaikan, boleh? Boleh? Boleh ke? Sibuk. Pandai pula dia. Sir, saya ni dah, sir. Ni dah, sir. Kita kenalah bagi peluang kat kawan-kawan yang tak tahu. Kepada yang dah tahu, anggaplah ni sebagai revision. Ah, takkan berkurang ilmu awak kalau dengar benda yang sama. Sebaliknya bertambah. Ah, saya cakaplah awal-awal, bang, ini dah ketiga kali dah kelas ni. Yang sesi kedua pun saya buat macam tu. Itulah dia. Awak semua jangan marah eh. Jangan macam, eh kenapa cikgu ni cakap dengan pelajar Azriq Ryan Daniel tu macam tu perangai. Macam tu nada dia. Ah, tak, kami dengan Azriq Ryan, kami memang kancing. Kita orang memang kancing. Ah, saya kutuk dia, dia kutuk saya. Tapi biasanya dia kalah lah. Eh, dia kalah. Ah, kita orang main game dalam kelas. Apa goreng pisang dia kalah. Bukan, tak banyak lah dia kalah. Tiga kali kan. Banyak lah sekali. Dua kali kalah. Dua kali. Okay. Saya sambung balik. Jadi katakanlah awak ingat dua sahaja. Awak ingat fatanah, awak ingat amanah. Bagi huraian sedikit. Contoh, fatanah yang bermaksud. Okay, bagilah yang bermaksud apa? Bijaksana. Amanah pula yang bermaksud. Okay, awak pun tulis yang bermaksud melakukan sesuatu dengan betul. Melakukan sesuatu dengan betul. Let's say this is your gift. Awak akan dapat markah untuk yang fatonah, satu amanah, satu markah. Disebabkan awak bagi huraian, sepatutnya dua markah je awak dapat. Disebabkan awak bagi huraian, kemungkinan besar awak akan dapat tiga markah. Tiga markah. Penanda kertas takkan bagi empat lah. Sebab yang ni semua bukan jawapan dia. Dia akan bagi tiga markah. Sebab apa? Penanda kertas sentiasa mencari peluang untuk bagi pelajar markah tambahan. Penanda kertas tak kejam tau. Okay? Cumanya, you need to give him or her a reason why he or her should give you extra mark. Awak perlu berikan dia sebab untuk memberikan awak markah lebih. Saya tahu dekat luar sana ada guru-guru yang dia bagi tahu macam ni. Okay, abang, kakak sekalian. Kalau awak ingat dua, tulis je dua. Kuraikan sedikit. Okay, kalau tak boleh hurai, bagi contoh. Apa bukti fatanah? Apa bukti Nabi Muhammad itu bijaksana? Kalau awak ingat, dia ada satu kisah iaitu meletakkan Hajarul Aswad. Betul tak? Selepas banjir besar, Hajarul Aswad itu jatuh. Jadi ada beberapa kabilah berebut, bergaduh nak siapa yang patut layak meletakkan Hajarul Aswad di tempatnya. Maka Rasulullah SAW datang dan dia ambil apa? Dia ambil kain serban, dia lempangannya, setiap orang pegang. Setiap kabilah ni, ketua kabilah ni pegang satu bahagian, satu bahagian. Yang meletakkannya siapa? Bawa dia pergi ke tempat tu. Yang meletakkannya adalah Nabi Muhammad. So, kalau saya tulis kat situ, bijak merancang strategi apabila peperangan. Boleh? Sir, bagus soalan Syarifah. Dia tanya, sir, kalau ingat tiga, lepas tu buat huraian, dapat empat markah ke? Macam ni Syarifah. Katakanlah awak ingat satu lagi tiga.
Satu lagi tiga, iaitu awak letak stul tablet. Ataupun awak letak sidik bercakap benar. Awak letak tiga. Saya tak ingat satu lagi tu, sir. Adakah saya perlu hurai satu saja? Jangan buat macam tu. Nak hurai, hurai semua. Boleh faham, eh? Sir, kalau buat keempat-empat tu full mark ke? Buat semua. Sir, huraian lengkap boleh cikgu, tak payah. Sebab dia subjektif. Subjektif, buat sesimpel mungkin. Kenapa kita nak kena buat? Cikgu, saya kata tak payah buat. Kita buat supaya penanda kertas. Kalau kalau penanda kertas tak nak bagi markah, berkurang tak markah kita? Berkurang tak markah kita? Tak berkurang. Markah tak berkurang. Sebab apa? Markah tetap dua. Sebab awak bagi dua je jawapan. Kan? We are just berharap sedikit tuah. We are asking for a little bit of luck. Sir, kalau ingat tiga markah, tiga poin, lepas tu kita tambah ketiga-tiga tu dengan huraian. Boleh dapat ke empat markah? Boleh. If you are lucky, kalau awak bertuah. Kenapa nak kena bergantung pada tuah pula, sir? Standard lah. Betul tak? Standard lah. Sir, kalau empat markah tu kena tulis empat-empat tu ke? Sebenarnya, kalau kita tengok kat sini, dengar baik-baik semua orang. Dia ada nyatakan tak berapa dia nak? Ada nyatakan? Tak ada. Lain kalau dia kata, nyatakan dua sifat terpuji Nabi Muhammad, tapi dia bagi empat markah. Maka kena hurai atau tidak? Dia minta dua, lepas tu dia bagi empat markah. Kena hurai atau tidak? Kena. Tapi sekarang ni dia tak kata. Dia tak kata berapa, tapi dia bagi dua markah. Maksudnya dia minta berapa? Satu ke empat? Dua. Beri dua sudah memadai. Tapi sir, garisan tu panjang. Jangan ikut garisan. Siapa pula mengajar? Ketika menjawab peperiksaan, sila ikut garisan yang telah diberikan. Habis tu kalau dia tak bagi garisan, dia bagi soalannya. Maksudnya, yeay, free mark. Macam tu. Okay. Sir, kalau kita ingat semua, kita hurai semua tu, okay, boleh, tak ada masalah. Bertambah tak makan? Tak. Kalau maksimum 4-4 lah dapat. Sampai sini ada soalan. Okey. Maka jawapannya adalah tadi kita ada fatana. Kita ada tablil. Kita ada siddiq. Dan kita ada amanah. So, macam mana atau dua markah tu untuk dua poin ataupun satu poin, satu huraian? Bagus. Amalia tanya. Dia macam ni, Amalia. Soalan bagi dua. Awak tahu tak sifat terpuji ada berapa? Saya tahu, sir. Ada berapa? Ada empat. Ada empat. Kalau dia bagi empat markah, dia bagi empat markah, dia tak minta berapa. Dia bagi empat markah. Maksudnya, dia minta empat-empat poin. Kalau awak tak ingat empat-empat, awak ingat dua sahaja. Awak ingat dua sahaja. Maka dua ni awak tambah dengan huraian. Boleh faham? Tapi sekarang ni, dia kata dia minta dua sahaja. Dua markah. Maksudnya bagi dua. Kalau saya ingat satu sah, kalau awak ingat satu, maka awak bagi huraian. So, kalau ingat empat, tak payah buat huraian. Tak payah kalau soalan tu empat markah. Contoh dia macam ni. Contoh dia macam ni. Saya nak tanya satu soalan jujur boleh yang buka video? Ryan, Mia, Azri, Amalin dengan Zahid. Dengan Puteri Fatin. Korang buat tak? Ryan, buat tak? Kenapa terkencat tiba-tiba? Gegar badan tu pasal? Mia buat tak? Buat. Ryan buat tak? Azri Ryan buat. Benda. Zahin buat. Okey, faham. Puteri Fatin buat. Angguk geleng Puteri Fatin. Tak. Amalin buat. Buat. Yang buat tahniah, yang tak buat kau tunggu apa? Jawapan. Ha? Tunggu jawapan. Seronok kan? Ui, seronok lah je.
So menjawab kepada semua soalan, sir, nanti saya upload answer ke? Tak. Saya bukan orang yang jenis upload answer. Kalau saya upload answer, maksudnya minggu tu akan hujan. So, kalau jawapan kita tak dalam skema, tapi logik diterima, boleh ke? Contoh. Adam ada contoh? Kalau contoh, saya bagi Anil. Dermawan. Okay. Pertama sekali, abang kakak. Bukan tak boleh buat dermawan Adam Zikri. Kita tengok pertama sekali. Pertama sekali, bila kita jawab, bila kita nak jawab, kita buat apa? Fahamkan soalan terlebih dahulu. Cara fahamkan soalan adalah ni. Ketokohan Nabi Muhammad, kita tahulah. Ada tak siapa-siapa sini tak tahu maksud ketokohan? Kalau tak tahu, terangkan. Supaya awak dapat satu contoh lain. Okay. Buktikan ketokohan. Maksudnya kebijaksanaan Nabi sebagai pemimpin negara. Okay. Unggul maksudnya apa? Unggul maksudnya hebat. Lepas tu dia bagi berapa markah? 4 markah. Dia ada minta tak berapa? Ada minta tak berapa? Tak ada orang kena hantar air kat saya? Tak ada orang ke? Siapa nak hantar air? Dua. Kan? Tak ada orang ke nak hantar air kat saya? Aduh. Ah, terima kasih. Bismillah. Ah, terima kasih banyak. Nah, ambil balik. Ah, okey. Ah, right. Sir, Google Assistant. Sir, suruh dia hantar. Sorry, iPhone. Tak pakai Google Assistant. iPhone pakai Siri. Wih, belagak orang tua ni. Bagus. Okay, boleh saya sambung? Yalah, pagi-pagi ni kita enjoy-enjoy sikit. Kita slow-slow. Right. So, bila dia kata pemimpin negara. Bila kata pemimpin negara, kita tahu maksudnya adalah ketua negara lah. Ketua negara. Unggul maksudnya apa? Hebat. 4 markah berapa set? Very good. 4 markah 2 set. Sir, macam mana sir tahu 4 markah 2 set? Sebab dia diminta tak berapa? Dia diminta? Tak ada. Tapi kalau dia kata buktikan, katakanlah dia minta 3. Ataupun dia minta 4. Perlu tak kita bagi huraian? Tak perlu. Perlu tak kita bagi huraian? Tak perlu. Tapi memandangkan dia tak bagi berapa, kita ambil dia perlukan 2 set. Boleh faham sampai situ? Okay. Jadi macam mana kita nak jawab, sir? Pertama, kita nak mulakan dengan pendahuluan atau tidak? Itu terpulang. Macam saya rasa saya teruskan. So, kalau 4 bukti ketokohan Nabi Muhammad, tak buat uraian, boleh dapat full mark. Dengar. Bagus soalan Adam Iskandar. Dengar. Dia berbalik macam soalan satu tadi. Dia berbalik pada macam soalan satu. Dengar semua orang. Eyes on me. Adam Iskandar ditanya, so, kalau buat 4 bukti ketokohan Nabi Muhammad, okay, tak buat huraian, boleh dapat full mark ataupun tidak? Boleh. Tetapi, itu kalau awak yakin dia ada 4. Boleh? Boleh faham? Awak yakin dia ada 4. Okay, macam mana sir? Okay, contoh, ketokohan Nabi menggubal undang-undang. Pertama sekali, menggubal perlembagaan. Kau nak menggubal perlembagaan. Lepas tu kedua, menjadikan agama Islam sebagai agama rasmi. Menjadikan Islam sebagai agama rasmi. Lepas tu, bijak merancang strategi peperangan. Betul? Betul. Yang keempat, okay, menghantar utusan untuk melakukan hubungan baik dengan negara-negara ataupun kerajaan-kerajaan luar Islam. Betul tak? Ada 4. Betul? Ada 4.
Awak ingat empat-empat ni? Huraian tak payah. Boleh faham tak? Adam Iskandar. Awak ingat empat-empat tu? Huraian tak payah. Boleh tu dalam bentuk poin? Tak boleh. Terus tulis dalam bentuk perenggan. Adam Iskandar dapat? Katakanlah, awak tak ingat antara dua tu. Awak tak ingat empat-empat tu. Awak ingat dua sahaja. Sebagai contoh. Okay. Sebagai contoh, awak pun tulis kat situ. Berjaya menggubal perlembagaan. Berjaya menggubal perlembagaan. Awak tahu ini? Dan ini adalah apa? Ini adalah poin. Highlight warna kuning adalah poin. Highlight warna biru adalah huraian. Highlight warna merah adalah C square. Sir. Habis nanti kalau Sir nak tengok, kalau Sir tak upload kat Answer, nak tengok kat mana? Tengok kat YouTube lah. Kenapa korang gelap? Korang tak tahu ke? Perhatian kepada para pelajar-pelajar yang terlepas kelas-kelas yang sebelum ini. Anda boleh buka ke dalam YouTube. Ilmu Free MC Plus. MC Plus ada mengupload video-video berkenaan dengan kelas-kelas Ilmu Free yang serap yang telah pun dilaksanakan sepanjang 3 minggu yang lepas. Sekian, terima kasih. Pergi tengok. Free ke sir? Siapa sini masuk YouTube kena bayar? Siapa sini masuk YouTube kena bayar? Masuk YouTube kena beli je macam tu. Aduh. YouTube premium, sir. YouTube premium bukannya masuk kena bayar. Okay, saya teruskan. Okay. So, dia kata berjaya menggubal undang-undang perlembagaan. Okay. Sir, menggubal tu apa? Membuat. Okay, membuat. Boleh faham, eh? Okay, sekarang ni saya nak ajar awak satu teknik. Dah pernah dengar belum teknik 5W1H? Saya dah pernah ajar belum teknik 5W1H? Dah. Okey. Sekarang kita cuba. Apa benda tu sir teknik 5W1H? Teknik 5W1H adalah satu teknik di mana membantu awak semua untuk mendapatkan huraian. Oh, contoh. Sekiranya awak ingat poin tapi awak tak ingat huraian ataupun contoh. Cara dia macam mana? Macam saya akan gunakan kertas kecontengan lah. Okey. Tapi lama kelamaan, bila awak dah makin lama buat, awak akan tak perlu pun tulis lagi dah. You can just create the answer from your mind. Okay. Biasanya kita akan tulislah what. Kita akan tulis when. Kita akan tulis where. Kita akan tulis who. Kita akan tulis why. Dan kita akan tulis how. Lepas tu kita nak buat apa, sir? Lepas tu kita jawab. Nak jawab soalannya mana? Ni? Berjaya menggubal perlembagaan. Perlembagaan tu apa? Perlembagaan maksudnya adalah undang-undang tertinggi. Undang-undang tertinggi. Tertinggi. Kita jawab, tulis. Lepas tu, bila? Bila Nabi menggubal undang-undang ni? Ha? Ketika baginda dilantik sebagai siapa? Ketua Agama Islam. Perdana Menteri Islam. Okay? Tapi kalau tak tahu, tak ada masalah, buang. Di mana? Di Madinah. Di Madinah. Siapa baginda? Ataupun Nabi Muhammad. Okay? Kita ada baginda lah. Okay, kita pun baginda. Kenapa? Undang-undang ni untuk apa? Kenapa mengubah undang-undang? Undang-undang untuk apa? Very good. Menjamin kesejahteraan. Menjamin kesejahteraan. Kalau saya tulis keamanan boleh, sir? Boleh? Mengekalkan keamanan. Boleh? Tak ada masalah. Untuk mengekalkan keamanan.
Sir, kalau saya buat untuk menegakkan keadilan boleh? Boleh, tak ada masalah. Macam mana, sir? Buang. Ataupun macam mana, sir? Macam mana perlembagaan ni digubal? Berpandukan Al-Quran dan mana ada sunnah? Berpandukan wahyu. Okay. Sir, kalau untuk membentuk perpaduan boleh? Boleh, tak ada masalah. Adakah itu tujuan utama perlembagaan undang-undang? Okay. Awak dah ada betul benda ni? Kena pakai semua ke? Tak. Tak wajib pakai semua. Habis tu macam mana, sir? Maka kita pun ambil dan tulis. Sir, ni sama macam merangka Piagam Madinah. Piagam Madinah tu perlembagaan lah. Perlembagaan tu namanya Piagam Madinah. Huraian sebenar, kalau nak ikutkan, awak boleh berjaya menggubal perlembagaan yang dikenali sebagai Piagam Madinah. Faham kat situ, Syifah? Okay? Menggubal perlembagaan yang dikenali sebagai Piagam Madinah. Tetapi, habis tu, sir, kenapa sini tak ada Piagam Madinah? Sebab saya nak ajar kepada awak semua kaedah macam mana nak cipta jawapan kalau awak tak ingat. Boleh faham kat sini? Okay? Awak semua ada masalah pada jawapan yang awak ingat ke pada poin yang awak tak ingat jawapan? Tu kena tahu kat situ. Jadi kalau macam tu, kita dah tahu, okay, kita pun tulis. Menggubal perlembagaan, kita nak ambil yang mana satu? Perlembagaan iaitu undang-undang tertinggi di Madinah. Boleh tak? Boleh. Kita pun tulis. Yang merupakan undang-undang tertinggi di Madinah. Okay, tu dah pakai, ni dah pakai. Untuk apa undang-undang ni? Kita pun ambil. Bagi mengekalkan kesejahteraan. Kesejahteraan. Dah? Tak payahlah baginda. Oh, masa tak payah pakai, tak payah. Kalau kesejahteraan negara boleh, sir? Boleh. Tak ada masalah bagi mengekalkan kesejahteraan negara. Kalau tak nak, awak boleh kata di Madinah yang berpandukan ataupun mengikut wahyu. Berpandukan wahyu. Di Madinah berpandukan wahyu. Pun boleh, tak ada masalah. Sini, di Madinah yang berpandukan wahyu. Nampak? So kalau tulis macam ni dapat berapa? Saya dapatlah 2 markah. Berpandukan wahyu. Tapi tak semua orang boleh ingat pasal wahyu. So kita buat apa? Mengekalkan kesejahteraan negara. Yang tu jadi apa? Yang ini menjadi huraian. Lagi 2 markah, sir? Lagi 2 markah. Bagilah poin. Lagi satu apa? Lagi satu selain itu. Kalau yang dirasmikan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Tak. Perlembagaan bukan dirasmikan, digubal. Lagi satu apa kita nak buat? Yes, menjadikan. Selain itu, baginda turut menjadikan agama Islam sebagai agama rasmi. Ini apa? Ini poin. Dapat? Okay, menjadikan sebagai agama agama rasmi. Itu baru poin. Mana uraian ni macam mana?
Sir, kalau meluaskan agama Islam macam mana? Boleh? Baginda turut meluaskan agama Islam. Macam mana? Macam mana? Tapi kat sini dah ada huraian satu lagi. Baginda turut menjadikan agama Islam sebagai agama rasmi. Dan mereka yang bukan Islam boleh melaksanakan dan membenarkan. Dan membenarkan. Ini huraian dia. Dan membenarkan agama bukan Islam. Orang bukan Islam. Orang bukan Islam. Untuk orang bukan Islam. Membenarkan orang bukan Islam bebas untuk. Bebas untuk menganuti menganuti agama dan adat masing-masing. Ini menjadi huraian. Dapat 4 markah. Sir, kawan saya nak join tapi dia kata terlambat dah. Nanti saya tunggu dekat YouTube. Sir, bukan YouTube saya. YouTube MC Plush. Sir, kesimpulan kena ke? Ni bukan BM. Saya mengajar dah 10 tahun. Tak pernah lagi saya buat rumusan dalam sejarah. Pengajaran kena ke, sir? Kalau soalan pengajaran kena lah. Bagus, Husna punya jawapan. Sir, kalau baginda menyatukan kaum Muhajirin dan Ansar dan menjadikan Islam sebagai satu cara hidup. 2 markah. Lagi? Tapi cikgu saya cakap kena ada kesimpulan. Cikgu awak mesti ada ajar subjek lain juga selain sejarah. Betul tak? Sir, dalam MC Plus tak ada kelas ASK ke? Awak salah kelas tanya ni. Yang tu awak kena tanya terupa. Sir, saya tak nampak jawapan. Saya nampak. Ni dia kat bawah ni. Kalau cikgu awak hanya ajar sejarah, saya tak tahu mana dia belajar, iaitu kena buat kesimpulan. Setahu saya tak ada. Kesimpulan tu boleh buatlah. Sebenarnya kesimpulan dengan pendahuluan ni samalah. Dia tak wajib tetapi digalakkan. Ya, dia tidak wajib tetapi digalakkan. Dah, itu je. Okay. Sir, kalau soalan pengajaran kena huraikan ke? Bergantung pada soalan. Okay, dah? Sir, bukti Nabi Muhammad sebagai pemimpin negara yang unggul adalah dengan bukti agama Islam tersebar di serata dunia. Tak. Salah. Hah? Salah? Sir, jangan sir, boleh jadi kafir. Mana ada? Itulah kena belajar. Kan waktu pemerintahan Nabi Muhammad kan Islam itu berkembang di kawasan Arab sahaja. Jadi kalau awak kata serata dunia, itu terlalu besar. Islam itu mula tersebar apabila mula tersebar sehingga ke serata dunia pada zaman khalifah. Boleh faham? Pada zaman khalifah. Okey. Okey. Jadi sir, kalau menekankan aspek akhlak, akidah dan syariah. Itu huraian, poin dia apa? Saya tengah tunggu jawapan daripada awak semua, tapi sikit yang bagi jawapan kepada saya. Ha. Yeah. Right. Jadi kita tengok dekat sini pula. Okey.
bincangkan ciri-ciri kepimpinan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang patut diteladani oleh pemimpin negara kita. Okey. Dia kata ciri-ciri. Okey, ciri-ciri yang patut diteladani. Jadi dia bagi berapa markah? Dia bagi 4 markah. Dia ada minta tak berapa? Tak ada. Kena faham ciri-ciri merujuk kepada sifat luaran. Okay. Kepada semua orang yang duk tertanya-tanya kepada saya, "Sir, ni subjektif bila nak masuk esei?" Sebenarnya sama je. Sebab tu untung guna kaedah set. Kenapa? Sebab boleh pakai kat subjektif, boleh pakai kat esei. Kaedahnya tak salah, tak berubah pun. Cuma esei awak kena tekankan mesti ada huraian. Boleh faham? Tak apa, lepas ni kita tengok last. Kita tengok satu. Saya rasa tak sampai hati kalau bahagian Nabi Muhammad ni saya tak habiskan. Okey? Dapat memupuk perpaduan antara kaum Muhajirin membenarkan orang Islam menganut. Dapat memupuk. Itu kalau soalan yang atas ni, ketuhanan Nabi sebagai pemimpin yang unggul. Kalau awak kata dapat buang, maksudnya memupuk. Memupuk perpaduan antara kaum Muhajiri dan Ansar, dan, tapi dan tu banyak sangat. Serta, tukar dan yang kedua tu kepada serta, membenarkan orang bukan Islam, menganuti agama mereka. Bukan agama lain. Dia dah bukan agama, dia dah orang bukan Islam. Takkan nak menganuti agama orang lain. Dia sepatutnya, Adab Iskandar, membenarkan orang bukan Islam, menganuti agama masing-masing. Okey? Kalau awak betulkan, awak dapat 2 markah. Okey? Kalau awak tak betulkan, awak dapat 1 saja. Untuk poin yang atas tadi, Muhajirin dan Ansar. Okey. Saya tak nak bagi kata-kata semangat tu untuk ujian akhir tahun. Ujian akhir sesi akademik. Kejap lagi kot. Okay. So, macam mana cara nak cepat hafal? Tulis. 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 Kalau tak hafal juga asyik lepas tulis, tulis lagi. Tak hafal juga lagi, tulis lagi. Tak hafal juga lagi, tulis lagi. Tak hafal juga lagi, tulis lagi. Okay? Alright. Seterusnya kita tengok asyik ciri-ciri kepimpinan. Ciri-ciri kepimpinan, ada berapa je ke dia bagi minta kat sini? Masa awak bagi. Pertama sekali, pemerintah. Pemerintah perlu bijak dalam membuat keputusan. Okay. Pemerintah perlu bijak membuat keputusan. Itu satu markah. Okay. Satu markah. Untuk apa? Bagi menjamin kesejahteraan negara. Ni poin. Ni huraian. Lepas tu, selain itu, okay, selain itu, pemerintah juga perlu amanah dalam menjalankan tugas. Dan perlu amanah dalam menjalankan tugas dan tidak berat sebelah.
Saya bagi berapa poin kat sini? 3. Saya bagi 3 poin. Saya bagi 3 poin. Ni bijak, ada huraian. Lepas tu saya tak bagi huraian. Ni dah 2. Satu markah, satu markah. Satu markah, satu markah. 4. Nampak tak? Sebab tu saya fokuskan kepada teknik menjawab. Okey, awak boleh kata okay, tidak amanah dalam jalanan tugas, boleh. Lepas tu tidak berat sebelah. Ketika apa? Ketika menjatuhkan hukum. Ketika menjatuhkan hukuman. Ataupun ketika melaksanakan undang-undang. Pak Makah. Okay. Bukti Nabi Muhammad SAW sebagai pemimpin negara yang unggul adalah dengan kebijaksanaannya dan cara pemerintahannya. Zarif, jawapan awak ada poin. Huraian tak ada. Selain itu, amanah agar kurangnya kes rasuah. Boleh tak saya buat macam tu? Amanah dalam menjalankan tugas seperti tidak mengambil rasuah. Boleh? Awak bagi contoh. Itu contoh. Seperti tidak mengambil rasuah, tidak salah guna kuasa. Boleh? Tak ada masalah. Bagus. Okey. Seperti tidak mengambil rasuah. Tidak mengambil atau memberi rasuah. Memberi rasuah dan tidak salah guna kuasa dan tidak salah guna kuasa. Ya, ini contoh. Dapat 4 markah. Tidak boleh mementingkan diri, itu poin. Memerintah berteraskan keadilan, itu poin. Bercakap benar dan tidak hipokrit, itu poin. Bukti Nabi Muhammad, itu dah saya dah cakap tadi. Seberat sebelah tu apa? Pilih kasih. Sekalau pemerintah perlu mempunyai sikap pemerintah perlu mempunyai sikap prihatin terhadap rakyat dan tidak mementingkan diri sendiri, 2 markah. Bijak dan cepat membuat keputusan berdasarkan sebahagian maklumat yang diperolehi. Kita buat, awak tak boleh buat keputusan berdasarkan sebahagian maklumat. Awak kena cakap bijak dan cepat membuat keputusan berdasarkan bukti-bukti yang telah diperolehi. Itu mungkin boleh dapat 2 markah. Okey. Sir, tak nampak jawapan. Lepas tu berfikir di luar kotak supaya masalah negara dapat diselesaikan. Contoh dia apa? Sir, kalau pemerintah perlu mempunyai sikap prihatin terhadap rakyat. Bagi contoh. Bagi contoh. Sir, Form 3 pun belajar macam ni juga. Form 3 lagi teruk. Okay. Semua orang dah faham dah kaedah menjawab? Faham tak? Okay. Kita tengok pada soalan set. Okay, soalan set, soalan bahagian C. Pertama sekali, abang kakak, bila bercakap tentang bahagian C, dengar baik-baik. Yeah, dengar baik-baik. Bahagian C ni, jawapan awak, jawapan kena ada. Okay, kena ada yang pertama, huraian. Satu lagi, kena ada C-square. Kena ada. Dan untuk pengetahuan awak, soalan-soalan ini dia ada, dia punya ciri-ciri. Serius cakap, dia ada ciri-ciri. Okay. Ciri-ciri dia macam mana, sir? Dia akan ada 3 soalan sahaja. 3 sahaja soalan. Okay. Soalan 1, bukan 3 soalan, maksudnya soalan 1, soalan 2, soalan 3, tak. Soalan 1, dia akan ada 3 soalan. Soalan A, soalan B, soalan C. Boleh faham? Dia akan ada A, B dan C. Dia takkan ada lebih. Dia boleh lebih rasa. Boleh, tak ada masalah. Tetapi ini yang paling biasa. Paling common, dia ada A, B dan C.
untuk A, B dan juga C, soalan A biasanya 6 markah, soalan B 6 markah, soalan C 8 markah. Membawa kepada total 20 markah. Okay. Ada juga soalan yang 488. 488, bukan tak ada, ada. Ada juga 488 ataupun ada juga 886. Okay. Macam ni kita ada 8, 6, 8. Okay. 8, 6, 8. Ada. Janji total satu soalan tu 20 markah. Okay. Yang ni saya bagi 4 soalan. Dengar baik-baik. Saya beri soalan 1. Lepas tu dia ada soalan 2. Lepas tu dia ada soalan 3. Lepas tu dia ada soalan 4. Tapi kena ingat, di dalam format peperiksaan yang baru, dia hanya ada 2 soalan sahaja. Daripada 2 soalan itu, awak kena pilih 1. Sekarang, abang kakak, saya terangkan kepada awak, macam mana nak pilih soalan dengan betul. Oh, pilih soalan bukan main pilih, tengok mana soalan kita boleh jawab ke? Salah. Sesi square tu apa? Cerita atau contoh? Cara pilih jawapan, dengar semua orang. Zahin, tengok saya. Okay. Cara pilih soalan adalah pilih soalan yang awak boleh dapat markah paling maksimum. Yang awak garanti. Contoh macam mana, sir? Okay. Contoh dia macam ni. Tengok soalan satu. Okay. Dia kata zaman prasejarah merupakan zaman yang melihat tanah. Tak payah tulis dulu. Yang ni teknik ni betul. Sampai universiti orang buat. Okay. Huraikan ciri-ciri kehidupan masyarakat zaman paleolitik. Okey, awak pun bermain di kepala awak. Okey, ciri-ciri dia. Awak pun tulis. Dia ada berapa markah? 6 markah. Awak pun tulis. Pertama, hidup secara menetap, hidup secara berpindah randah, nomad. Okey, dia hidup dekat gua, lubang bawah tanah dan secara nomad. Betul, iaitu berpindah randah. Okey, awak ingat satu, 2 markah. Lepas tu awak pun yang kedua, kegiatan ekonomi adalah kutip hasil hutan, memburu binatang. Betul? Okey, awak ingat. Okey, awak ingat benda tu saya awak rasa dapat lebih kurang dalam 4 markah. Okey, yang ketiga pula. Alamak, saya ingat 2 jelah. Okey, tulis kat sini. Awak dapat 4. Maksudnya kalau awak jawab, awak yakin awak dapat 4. Okey, lepas tu tengok soalan 2. Apakah kemajuan yang dicapai oleh masyarakat zaman logam? Okey, kemajuan, kemajuan, kemajuan. Oh, pertempatan mereka hidup secara menetap. Maksudnya, hidup secara menetap dekat mana? Dekat kawasan tepi sungai. Kawasan tanah pamah. Pinggir laut. Okey? Lepas tu, lepas tu buat apa? Lepas tu mereka ini hidup, ada rumah. Okey? Okey, 2 markah. Lepas tu lagi apa? Menggunakan peralatan-peralatan daripada gangsa dan besi. Yang yang mempunyai fungsi ataupun ciri-ciri tertentu seperti apa? Seperti kapak besi, seperti kapak tulang mawas dan sebagainya. Okey, 4 markah settle. Lagi satu apa? Mempunyai struktur sosial di mana mempunyai organisasi struktur sosial di mana ada ketua, ada pembantu yang bertugas yang berfungsi sebagai penyelia ataupun bertanggungjawab ke atas kumpulan masyarakat yang tinggal di kawasan tersebut. Okey, sir, saya boleh dapat 6. Okey, cun. Tengok soalan ketiga. Malaysia merupakan sebuah negara yang makmur dan rakyat hidup aman damai. Buktikan. Macam mana nak buktikan bahawa Malaysia ini adalah negara yang makmur? Okey, makmur tu maksudnya kaya. Maksudnya mewah. Maksudnya sebercukup. Hidup rakyat aman damai. Sebab apa pelaksanaan undang-undang? Okey, okey. Kita kaya sebab kita banyak sumber. Okey, ada point. 1 markah. Daripada 8 ni, okey, kata apa 8 saya dapat lebih, saya target saya dapat lebih kurang 6 markah. Maksudnya soalan 1 4 6 10 awak dapat 6. Maksudnya soalan 1 total 12 20 markah, awak target awak dapat 16 markah. Tengok pula soalan 2. Soalan 2 Mesir Purba. Mesir Purba Sungai Nil, hadiah Sungai Nil. Kenapa? Alamak, saya tak ingat. Letak kosong. Terangkan semangat tamadun Mesir dalam bidang sains dan juga teknologi. Geometri 8 markah. Sir, saya rasa saya dapat 4 je. Okey, tulis 4. Lepas tu jelaskan iktibar yang boleh kita ambil daripada masyarakat tamadun Mesir Purba demi kemajuan. Sir, saya rasa yang ni saya dapat 6. Tengok balik 6 tambah 4, 10. So, mana jawab soalan yang patut kita ambil? Soalan mana yang patut kita ambil? Soalan 1 lah. Boleh faham?
bukan soalan yang kita tengok, soalan satu kita boleh jawab, oh, yang lain. No, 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 no. Tengok semua soalan dulu. Awak tahu tak kesilapan para pelajar apa? Termasuk sampai pelajar SPM. Bila masuk kat soalan AC, dia jumpa soalan pertama, dia boleh jawab. Dia terus pilih soalan tu. Salah. Tengok dulu semua soalan. Tengok semua soalan dulu. Dalam soalan satu ABC tu daripada 20 markah, berapa awak boleh dapat maksimum? Soalan tu yang awak pilih. Walaupun, walaupun yang ini 6 markah tapi awak dapat 4 je. Tak ada masalah. Sebab apa? Mungkin awak akan dapat 6. Macam mana pula rasa? Sebab tadi awak berfikir kat sini. Kemungkinan besar bila awak tulis nanti awak akan ingat satu lagi. Faham tak? Dia kaedahnya macam tu. Bukan tengok, oh soalan satu, oh soalan satu tak ingat. Tak apa. Tulis je dulu. Pilih soalan yang awak boleh dapat markah paling banyak. Tolong ingat tu. Bukan pilih soalan yang senang. Sebab daripada tiga-tiga soalan tu, belum tentu semuanya senang. Boleh faham? Macam contoh, katakanlah soalan tiga ni adalah soalan satu. Awak membaca, huraikan maksud sistem demokrasi. Okey, sistem demokrasi maksudnya rakyat boleh buat keputusan, rakyat bebas beri pendapat, rakyat boleh campur tangan dalam perbahasan dan juga perdebatan mengenai undang-undang. Okey, boleh dapat 4 markah? Boleh, sir. Okey, 4 markah. Sir, fungsi Dewan Perhimpunan dan juga sistem demokrasi Athens. Tak ingat, sir. Buang. Mengapakah kebanyakan negara di dunia mengamalkan sistem pemerintahan bercorakkan demokrasi pada hari ini? Sir, saya tak faham, sir. Buang. Nak pilih ke soalan ni? Sedangkan soalan satu, awak boleh dapat 4 markah. Memang tak lah. Kalau saya, saya pergi tengok soalan 4 pula. Tabar Islam. Jelaskan amalan ekonomi yang disarankan oleh Islam. 6 markah. Tidak menipu, tidak menipu timbangan, tidak menjual pada harga yang terlalu tinggi, banyakkan bersedekah. Dah 3 dah. Okey, cun, cantik dapat 6. Terangkan sumber baitul mal yang memberi contoh, dengan memberi contoh yang baik. Bagilah. Tidak mengamalkan riba. Bagus, Puteri, Puteri Fatin. Nampak? Okey. Lagi apa? Very good, very good. Zakat. Lepas tu daripada barangan dagangan, wang simpanan, orang sedekah, wakaf, wasiat, cukai, perdagangan. Lagi apa? Harta tanpa waris, pelaburan dan juga saham. Itu semua adalah sumber-sumber baitul mal. Sir, kalau saya ingat 8 poin, boleh tak saya bagi 8-8? Boleh, tak ada masalah. Tak ada masalah. Masalahnya, ambil awak tak ingat. Perlu tak hurai? Saya cadangkan hurailah. Okay, sistem cukai penting kepada negara. Berikan penjelasan anda. Kenapa cukai itu penting? Cukai merupakan sumber pendapatan negara. Kenapa pula sumber pendapatan negara? Untuk membiayai pentadbiran dan juga pengurusan negara kita. Bayar kaki tangan, gaji kaki tangan kerajaan. Nampak? Membiayai ketenteraan dan sebagainya, membina jalan raya, memastikan kebajikan rakyat terjamin. Dapat 6 markah, saya rasa saya dapat 6 markah. So kalau macam tu, yang ni awak dapat 8, yang ini pun awak dapat 6, 20 markah, ambil lah soalan ni. Boleh faham? Awak nak saya jawab soalan mana? Soalan berapa? 1, 2, 3, 4. Saya tunjuk satu. Soalan 4 sir. Ramai yang minta soalan 4. Okay, saya ambil soalan 4. Soalan 4 nombor berapa? A, B atau C? Kejap lagi saya beritahu Alif. At the end of this class, saya akan beritahu bab berapa yang saya galakkan awak untuk baca. Okay. Siapa left awal, tak dapat. Okay, A. Okay.
Jelaskan ekonomi yang diamalkan oleh agama Islam ataupun apakah ekonomi umat Islam. Dia kata sini. Jadi, nak mulakan dengan pendahuluan ataupun tidak? Terpulang. Cadangan saya, mudahkan paling ringkas. Paling ringkas, awak pun tulis kat sini antara amalan ekonomi. Okay, amalan ekonomi yang disarankan oleh Islam ialah, okay, ialah apa? Siapa nak ada jawapan? Ialah tidak. Bagus. Kita ambil paling mudah. Tidak menipu atau menindas. Okey, menindas. Menindas semasa berniaga. Semasa berniaga. Mana point ni? Mana huraian? Ni je. Lepas tu, seperti menipu berat atau timbangan. Timbangan barang yang dijual. Tu je. Tulis ni dapat berapa markah, sir? Dua. Satu markah. Dua markah. Yes. Mengamalkan sistem zakat dan wakaf. Itu point. Huraian dia apa? Untuk pembangunan umat Islam. Contohnya, duit zakat digunakan untuk membantu golongan asnaf. Betul. Golongan fakir. Itu dia. Bagus, Nurul Iman. Awak tahu tak nama awak ada lagu? Nurul Iman. Macam tu. Okay? Dah selesai. Bukan susah pun. Tada. Okay. Dengar baik-baik. Ramai yang tanya saya, sir. Saya lambat belajar. So, bab berapa yang patut saya fokus? Cadangan saya, bab, antara bab tingkatan satu yang perlu awak berikan fokus adalah pertama, bab tiga. Take note. Bab tiga. Kedua, bab yang patut awak berikan fokus adalah tamadun mesti purba. Ketiga, tu bab empat. Mesti purba. Bab lima. Mesti purba. Betul. Ketiga adalah tamadun Rom. Keempat adalah tamadun Cina. Dan kelima adalah tamadun Islam. So ada lima perkara kat situ. Fokus pada keempat. Kelima-lima ini insyaAllah dia akan membantu awak untuk menjawab. Maksudnya tak payah baca semua. Sampai kita berjumpa lagi tamat-tamat syukuran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pukul tiga ya. Pukul tiga. Saya nak tanya, silakan Ryan. Nak tanya apa? Saya, tadi tamadun mesti puba kan, saya? Tamadun apa? Mesti puba kan? Salah, tamadun Aziz Ryan puba. Tamadun mesti puba, Ryan. Tamadun mesti puba. Okay, thank you, sir. Okay. Sama-sama. Thank you, ya. Assalamualaikum. Salam. Orang bagilah sneakers ke apa ke. Sir, selain bab tu tak payah baca ke? Bukan tak payah baca. Siapa pula ngajar tak payah baca? Saya kata kepada mereka yang masa dah suntuk. Memang tak sempat nak baca semua. Fokuskan kepada tu. Sir, bab tiga. Bab tiga kan zaman prasejarah. Kan tadi saya kata bab tiga zaman prasejarah. Lepas tu Mesir Purba. Yang tu daripada bab empat.
Okay, lepas tu, itu daripada bab 5. Lepas tu, kita kata, saya cakap tamadun Rom, seni bina, binaan. Okay. Lepas tu, ada tamadun Cina sebab ada peperiksaan. Lepas tu, tamadun Islam. Dah, selesai masalah. Ingin tahu lebih lanjut? Tolong tengok recording yang akan diletakkan di dalam YouTube. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.